Salam sejahtera. Hai kawan semua. Terima kasih kerana masih mengikuti channel saya. Hari ini saya ingin kongsikan satu video yang sangat-sangat meninggalkan kesan, memberi kesan kepada semua yang menonton video ini. Video ini dipaparkan berkenaan dengan kisah yang Dipertuan Agong kita baru ini telah membantu mangsa kemalangan, yang mana Tuanku telah turun dengan sendiri untuk membantu dan bertanyakan khabar kepada mangsa kemalangan yang baru berlaku sebentar tadi. Alhamdulillah, daulat tuanku, tuanku memang seorang rakyat yang sangat prihatin kepada rakyat, seorang yang sangat memuliakan rakyat. Alhamdulillah tuanku, terima kasih tuanku. Jadi kita kembali kepada satu video yang sangat-sangat memberikan kesan kepada kita sebagai rakyat, yang memberikan contoh terbaik kepada kita semua. Alhamdulillah, semoga dengan langkah tuanku ini, kita sebagai rakyat yang prihatin sudi-sudi juga membantu jika ada terdapatnya kemalangan yang mungkin memerlukan kita untuk diberikan bantuan. Dan itu adalah sebaik-baiknya kita, yang mana tugas kita mungkin kecil tapi mungkin boleh menyelamatkan nyawa, terutama jika ada kes-kes kemalangan yang seperti yang video yang dipaparkan ini. Kita saksikan video ini dan saya harap ianya memberi satu contoh, dan saya berharap juga ianya memberikan satu inspirasi kepada kita sebagai rakyat yang duduk di Malaysia, tidak kisah di sama ada di utara Perlis ataupun di Sabah dan Sarawak. Dan saya sangat-sangat berbangga kerana saya ada seorang yang sangat prihatin kepada rakyat dia. Daulat tuanku. Okay. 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 Ok